되면 Kalimanti. Manol. Tiga lagi. Apa punya motivation tu? Come on. Man. Oh, sedapnya tu pada tadi. Tiga lagi. Terus lewat. Slow and steady. Halo. Ya, dua le. Aman mai. Oke lah ni. Last lap. On deck. Oi. Apa ini? Naik basikal. Pasti dia ja. Komen tenja. Lagi untuk menghabiskan acara.
balik jalan terus habis lah. Habis 20 menit. Jadi jangan kita lari. Okay, next time. Bro, kecil ya bro, habis lah bro. Boleh balik. Habis lah coach.